Hello and salam KMR. Okay, seperti yang dijanjikan, kita sampai kepada part 3. Kita akan tambahkan snare ke dalam mixing kita ni. Okay, dan selalunya sebelum aku mulakan sebarang proses, aku akan check kalau ada part yang aku rasa lain kan. Okay, lagu ni ada rim shot. So selalunya aku akan potong tempat yang aku rasa paling sesuai, dan aku akan letakkan dia di tempat lain dulu, supaya dia tidak mengganggu kita punya perjalanan tone shaping. Pasal rim shot ni selalunya dia akan terkuat ataupun terperlahan daripada snare, right? So kita potong, kita letak tempat lain dulu. Okay, so aku dah dapatkan level untuk snare ni, penambahan sebanyak 4.40 untuk dapatkan lebih kurang di -3 sini. Seperti biasa, kita akan mulakan proses tone shaping, alright? Kita letak ni kat atas dulu. Alright. Seperti kawan-kawan dah tahu, snare ni dia ada 3 bahagian utama. 150 ke 250 Hz itu adalah badan snare. Dan itu yang selalu kita dengar ada dalam lagu. Lepas tu kita ada satu lagi kawasan 500 ke 800. Itu adalah kawasan kotak tu, bunyi kotak. Dia bunyi macam tong-tong tu. Lepas tu dia ada satu lagi tempat. Ni pun tempat ni, ini adalah preference. Selalunya ini juga memain peranan penting. Area 1.5 kepada 5K ni. Itu tempat di mana dekat attack snare tu, kita akan dengar bunyi tek dia tu. Jadi aku akan mulakan dengan meletakkan filter di snare tu. Maybe mungkin lebih sikit ke 166 ni, kerana biarpun kita letak banyak, tapi selalunya filter tu akan berada di belakang sedikit kan. So tidak ada apa yang berlaku untuk snare di belakang sini, right? Sama juga di belah atas, tidak ada apa yang berlaku di atas 10 ni. So jom kita dengar dan kita tengok penambahan yang kita nak lakukan. Pastikan level di 0. Okay, kita nampak tadi 200 tadi tu macam dah menonjol, tapi aku tak suka dia punya brightness. Dan aku rasa boxiness dia tu, kotak dia tu mungkin boleh kurangkan sikit. So maybe okay, kita naikkan sikit kat area 176 macam tu. Okay. Okay, nampaknya snare kita dah mula nampak dia punya bentuk dia lebih tegap kan. Aku rasa aku ada sedikit tak berapa gemar dekat harmonic dekat area atas ni. Aku rasa aku dah buat. Okay, ni dia. Dekat area 3.1 ni, aku rasa dia macam ada sedikit harmonic yang berlebihan. So aku cut dia dengan Q yang agak runcing untuk buang satu je. Jom kita dengar tanpa EQ dan dengan EQ, okay? Nampak level dah lebih. Kita nak level tu dekat area sini. Jom kita turunkan sikit. Maybe turun 2 kot. Alright, kita check sekali lagi. Okay, turun sikit lagi. 2.3 maybe. Okay, kita dah dapatkan tone yang kita nak. Kemudian kita akan compress. Compress ni adalah seperti biasa, kita akan compress dia punya bahagian atas supaya dia tidak tercampak keluar. Dia akan lebih duduk stable. Jom kita dengar apa dia jadi. Okay, kita dah dapat 3. Okay, yang ini adalah sangat-sangat preference.
Aku suka gate sikit untuk membuatkan snare tu lebih pronounce, lebih menonjol. Okay. Jom kita dengar tanpa gate dan dengan gate. Nampak lebih menonjol kan? Okay. Aku masih tak buat sebarang balancing lagi. Dan kerana apa? Pasal kita belum check lagi side stick. Alright. Untuk rim shot selalunya aku tak buat sebarang olahan yang banyak. Aku hanya cut seperti tempat macam tadi juga. Kita akan buang yang tak guna. Dan aku akan naikkan saja di area-area fundamental supaya dia tebal. Kena dengan snare tu lah. Okay. Dan satu lagi aku akan gate juga sedikit stick tu supaya dia nampak lebih kemas. So sampai setakat sini aku akan cuba dapatkan roughly balancing. Okay. Kita akan tambah lagi EQ supaya lebih menarik. Alright. Tanpa dan dengan, okay. Okay. Aku tambah sikit balik highs di sini supaya dia lebih terbuka snare tu kan. So kita on pula kompresor. Aku suka kompresor ni dan aku dapati dia ni lebih menarik. Sekarang aku akan tambahkan dengan bass, tengok. Dan satu lagi aku tak cerita, selalunya drum aku akan letak ke dalam satu drum group ataupun bass track supaya senang kita kawal jika kita nak drum tu kuat atau drum tu perlahan ataupun kita nak buat sebarang automation. Dan satu lagi kita juga boleh tambahkan sebarang processing di sini. Mungkin boleh letak compressor ataupun EQ macam ni. Terpulang. Tapi aku untuk lagu ni aku rasa aku nak hanya tambah sedikit highs. Cuma kita dengar tanpa processing di drum group dan dengan, okay.
Okey, tu dia. Kita punya level tidak melebihi 3 di sini. Kalau segalanya berjalan lancar, untuk video akan datang kita akan tambahkan vokal ke dalam lagu ni. Okey. Salam and bye-bye.